Assalamualaikum dan salam sejahtera seketika bersama saya Aidil Azrin dalam Warta Kota Baru. Jawatankuasa Imunisasi Vaksin COVID-19 PAS Kawasan Kota Baru bersama Pusat Khidmat Don Tanjung Mas, Pusat Khidmat Don Kota Lama dan Pusat Khidmat Don Bunuh Payung merakamkan penghargaan kepada petugas barisan hadapan yang telah menjayakan program vaksinasi peringkat Parlimen Kota Baru. Program vaksinasi peringkat Parlimen Kota Baru telah berlangsung pada 8 Ogos sehingga 7 September 2021 bertempat di Platinum Mall Lembah Sirih, Kota Baru. Ia bakal diadakan bagi penerima suntikan dos kedua pada 3 Oktober depan. Dalam satu kenyataan media, Pengerusi Jawatankuasa Imunisasi COVID-19 PAS Kawasan Kota Baru, Datuk Dr. Ramli bin Mamat merakamkan ucapan terima kasih khas kepada Yang Berhormat Datuk Seri Taqiyuddin bin Hassan, Ahli Parlimen Kota Baru merangkap Yang di-Pertua PAS Kawasan Kota Baru dan Pusat Khidmat Ahli Parlimen Kota Baru atas komitmen dan sokongan menjayakan program ini. Beliau yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Don Bunuh Payung turut menzahirkan penghargaan kepada pihak Pejabat Kesihatan Daerah Kota Baru, Pejabat Tanah dan Jajahan Kota Baru dan doktor serta jururawat Pertubuhan Amal Perubatan Imunisina Malaysia Kelantan, PAPISMA, Sukarelawan MyVet Don, Jabatan Amal Malaysia Negeri Kelantan, Dewan Himpunan Pendokong PAS, pihak pengurusan Platinum Mall dan Lizzie Standako yang menjayakan program vaksinasi peringkat Parlimen Kota Baru. Program ini dijayakan bersama jentera ketiga-tiga Pusat Khidmat Don sebahagian besarnya terdiri daripada kakitangan dan para penghulu yang menurutnya cukup komited dengan tugasan mengurus dan menyelaras program ini. Datuk Dr. Ramli mengharapkan momentum program imunisasi suntikan vaksin COVID-19 berterusan sekaligus menjayakan hasrat kerajaan untuk mencapai imunisasi kelompok dengan secepat yang mungkin. Sekian Warta Kota Baru dan salam hormat.